Tata cara pentadbiran Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam di daerah Temburong telah menarik perhatian salah seorang pegawai dari Amerika Syarikat yang membuat lawatan sambil belajar di daerah ini. Lawatan singkat Gillian Childress dari IKMA Local Government Professional Fellow tersebut telah bermula dengan taklimat mengenai sistem pentadbiran Jabatan Daerah Temburong dan diikuti membuat lawatan ke beberapa buah majlis perundingan mukim dan kampung di daerah ini bagi meninjau secara lebih dekat mengenai budaya, tradisi dan adat rezam yang dipraktikkan oleh pelbagai puak di negara ini. Antara yang dilawati oleh beliau ialah Majlis Perundingan Kampung Tanjung Bungar yang memperkenalkan hasil-hasil produk kraftangan, diteruskan dengan lawatan bagi meninjau proses pembuatan ambulong oleh ahli-ahli Majlis Perundingan Kampung Batu Apoi dan diakhiri dengan lawatan ke rumah panjang Sibut di Mukim Amu bagi melihat dengan lebih dekat lagi keunikan inap desa Lubuk Batu Mas. Tujuan lawatan sambil belajar ini merupakan susulan daripada program Young Southeast Asian Leadership Initiative, iaitu YSEALI, di mana pegawai-pegawai kerajaan ataupun pihak swasta akan ditempatkan di Amerika Syarikat selama 4 minggu. Dan seterusnya, sebagai susulan program itu, pegawai daripada Amerika Syarikat akan ditempatkan di negara kita selama 2 minggu. Jadi di mana program 2 minggu selama beliau di Negara Brunei Darussalam, dia akan melawat beberapa jabatan-jabatan kerajaan di Negara Brunei Darussalam. Dan salah satu jabatan yang akan dilawatnya pada hari ini ialah Jabatan Daerah Temburong. Di sana ada satu sesi taklimat pertukaran ilmu mengenai dengan apa yang dibuat oleh Jabatan Daerah Temburong dan juga apa yang dilakukannya di City Council of Tulsa, Oklahoma, di mana dia bekerja di sana. Beberapa lawatan yang disusun atur oleh Jabatan Daerah Temburong ialah untuk melawat beberapa kampung yang terdapat di sini. Dan di mana salah tiga kampung yang akan dibawanya ialah Kampung Tanjung Bungar, di mana dia dilihatkan seni kraft tangan dan juga rumah panjang yang dibuat oleh penduduk di kampung di sana. Dan seterusnya dia akan melawat ke Kampung Batu Apoi, di mana proses pembuatan ambulong dilihatkan kepada dia. Harapan beliau untuk mempelajari yang ada di Brunei ialah dari segi pekerjaan, iaitu dia ingin lebih tahu mengenai dengan struktur tadbir kerajaan tempatan, dan juga di samping itu juga beliau ingin mengetahui lebih banyak daripada adat dan budaya negara kita Brunei Darussalam. Thank you.
Selain untuk bertukar ilmu pengetahuan dan pengalaman, lawatan Gillian Childress ini juga bertujuan untuk mempelajari pentadbiran kerajaan tempatan dan seterusnya mengenali budaya, tradisi dan adat resam negara. Lawatan adalah susulan program Young Southeast ASEAN Leadership Initiative yang mana program tersebut merupakan program pertukaran antara pegawai kerajaan, pihak swasta dan persatuan-persatuan di negara ini bersama pegawai dari Amerika Syarikat.